Ni kampung saya ni. Kampung Batu 31. Jalan nak masuk. Air naik lah. Saya sendiri pun semalam guna jalan alternatif. Guna jalan belakang tu. Apa ni. Belakang. Ni kampung pek. Okay, saya guna jalan tu. Malah saya nak ngaruh air. Pasal banyak dah sejar. Bila kereta saya ngaruh air. Sesudah dia masuk workshop lah. 2-3 hari lepas tu. Jadi enjin dia tak apa-apa betul. Memang biar. Air ni air lalu je ni. Dia tak takut lama. Lepas berhenti hujan apa semua. Tu lah. Dia tak ada lah. Dia surut lah. Pagi tadi, lepas subuh saya tengok di depan tu. Depan ni. Nampak jalan. Nampak tak lah kira. Ni saya tengok pula. Naik pula. Kat ngona tu dah less sikit. Kat ngona ujung tu. Ngona ujung tu dah less sikit. Betul lah. Pasal sekeliling kita benda padi je tak. Tu lah. Lalu air. Tak ada gapo. Saja ni. Boleh highlight boleh lah. Boleh lah anak reda. Pasal ada tayar besar. Anak-anak lori kau. Boleh lah. Dulu masa kecil ni. Parit ni kat terjun sama lah dulu. Masa kecil ni. Ngelah-ngelah. Kena ambak dengan rotel. Masa kecil. Okay lah. Tak ada apa-apa. Jangan lupa subscribe channel saya. Channel Nazrin Noor.